Seorang kanak-kanak hilang dikhuatiri dibaham buaya ketika mandi di sungai bersama bapanya. Kejadian berlaku di sebuah kawasan ladang kelapa sawit di kampung Sungai Mata Kota Semarahan. Mangsa dikenali sebagai Eli Shah Abdul Rahim, 3 tahun. Menurut pegawai operasi Ibu Pejabat Bomba Negeri Sarawak, Muhammad Zulhilmi Ibrahim, pihaknya menerima panggilan daripada seorang lelaki dipercayai datuk mangsa pada pukul 6.13 minit petang. Difahamkan, buaya terbabit menyerang mangsa dan bapanya Abdul Rahim Ma'ruf, 26 tahun. Abdul Rahim bagaimanapun gagal menyelamatkan anaknya kerana mengalami kecederaan parah di bahagian tangan. Beliau kemudiannya berusaha meminta bantuan dan diselamatkan penduduk kampung sebelum dihantar ke pusat jantung Semarahan. Operasi mencari dan menyelamat bagaimanapun tidak dapat dilakukan kerana pihak bomba dan Jabatan Pertahanan Awam JPAM Sarawak mengalami kesukaran untuk menurunkan bot berikutan paras air sungai surut selain hari sudah gelap. Operasi hanya disambung hari ini bergantung kepada paras air sungai dan cuaca.